Bismillahirrahmanirrahim. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. صدق الله العظيم. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Dia mengetahui, yakni Allah mengetahui apa yang masuk ke bumi serta apa yang keluar daripada bumi. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, dan apa yang turun dari langit serta apa yang naik kepadanya. Wa huwar rahimul ghafur. Dialah jua yang amat mengasihani selama-lamanya dan amat mengampuni hingga ke hari kiamat. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'ah, dan orang-orang kafir berkata hari kiamat tidak akan datang pada kami. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum 'alimil ghaib. Demi Tuhanku, bahkan katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, hari kiamat tetap datang demi Tuhanku yang mengetahui segala perkara yang gaib. Hari itu sesungguhnya akan datang kepada kamu. La ya'zubu anhu misqalu dzarratin fis samawati wala fil ardi. Tiada tersembunyi dari pengetahuan Allah barang seberat debu yang ada di langit atau di bumi. Wala asghara min zalika wala akbar, dan tidak ada yang lebih kecil dari itu atau yang lebih besar. Illa fi kitabin mubin, melainkan semuanya tertulis dalam kitab yang terang nyata. Ya. Kita baca ayat sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala memiliki barang yang perisian di langit dan di bumi, semuanya milik Allah. Milik Allah artinya dia milik, dia tadbir, dia perintah. Dia pentadbir, dia pemiliknya dan dia memerintahnya. Ini milik yang sempurna. Milik manusia, milik yang terhad. Mungkin nama dia orang lain buat kerja, nama je, pakai nama, orang lain buat. Ya, ada banyak projek-projek macam tu. Satu, Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki langit dan bumi dan sempurna miliknya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Baginya apa yang ada di langit dan yang ada di bumi. Kalau perisian itu miliknya, maka sudah tentu bekasnya. Bumi dan langit itu bekas miliknya lah juga. Dia yang mentadbirkannya. Isi yang paling mahal sekali, isi. Langit dan bumi tidaklah apa, tapi perisian bumi itu, terutama sekali manusia, perisian langit, terutama sekali malaikat yang ada di langit, itu yang paling penting sekali. Yang paling penting milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Milik sahaja tidak sempurna jika tidak mempunyai ilmu pengetahuan. Ini yang ayat ini cakap kepada kita. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Dia mengetahui apa yang ada, apa yang masuk ke bumi serta apa yang keluar daripadanya. Ilmu pengetahuan menyelamatkan barang-barang yang kita miliki, barang yang kita perintah, barang yang kita tadbir, berdasarkan kepada sejauh mana ilmu kita punyai padanya. Jika kita tidak mempunyai ilmu tentang suatu perkara, maka tidak ada faedah kita memiliki. Tak ada faedah kita memiliki harta yang banyak, tetapi kita tidak mempunyai ilmu untuk mentadbirnya, untuk memajukannya. Maka milik kita tidak sempurna sebab tidak ada ilmu. Kita bercakap ayat ini pada awal surah Sabah yang kita sebutnya. Surah ini memperkatakan tentang tamadun, akan memperkatakan tamadun. Tapi sebelum bercakap tamadun ini, dia ada mukaddimah dia. Mukaddimah tamadun ataupun hadarah Islamiyah, tamadun Islam, peradaban Islam. Tamadun Islam pun boleh juga tamadun, tapi hadarah Islam yang betul ni. Tamadun barat, tamadun Roman, tamadun macam-macam lagi lah tamadun dalam sejarah manusia. Tamadun Sabak yang kita akan bercakap di sini, tamadun kerajaan Sulaiman alaihissalatu wassalam dan Nabi Daud, itu hadarah namanya, hadarah. Tamadun yang berasaskan
akidah tauhid, maka dia namanya hadari. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, dia mengetahui apa yang masuk ke bumi. Bumi adalah tempat simpanan mayat, tempat manusia bersembunyi. Bersembunyi dalam bumi adalah lebih selamat dari bersembunyi di permukaan bumi. Oleh yang demikian, Tuhan mengetahui tempat yang paling sembunyi sekali, paling sesuai untuk disembunyikan sesuatu. Tuhan mengetahui padanya. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, yang masuk ke dalam bumi mayat, yang masuk ke dalam bumi benda-benda yang hidup di dalam lubang, semut yang ada dalam bumi, semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya'lamu, dia bukan mengetahui, dia tidak mengetahui. Kita mengetahui semut ada dalam lubang ini, tapi dia Tuhan mengetahui berapa ekor dalamnya, apa yang dibuatnya, apa makanan dia dibawa masuk ke dalamnya, disembunyikan di dalamnya. Semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang maha mengetahui tentang perkara ini, dia juga akan menjadikannya sebagai tenteranya. Semua adalah tentera Allah Subhanahu wa taala. Tentera Allah. Manusia boleh kalah bila Allah Subhanahu wa taala gunakan sepenuhnya tentera ini. Tentera. Seekor nyamuk pun kita tak boleh tidur sebenarnya. Tentera Allah. Semut masuk dalam kain selimut untuk kita nak tidur, kita risau apa yang akan buat waktu kita tidur. Kita akan selamatkan terlebih dahulu, hapuskannya terlebih dahulu. Ini tentera Allah Subhanahu wa taala. Ma fil ardi ya'lamu ma yaliju fil ardi, Tuhan mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi dan apa yang keluar daripada bumi. Yang keluar masuk. Ilmu tentang keluar masuk ini adalah ilmu yang sangat penting sebenarnya. Ilmu, kalau kita tak tahu masuk negeri kita tak tahu siapa masuk, siapa keluar, kita tak tahu musuh, tak tahu siapa kawan, siapa lawan. Rumah kita mesti kecil sekalipun, kita mesti tahu siapa masuk, siapa keluar, siapa masuk. Jika tidak, bagaimana kita boleh perintah dalam rumah kita? Rumah terancam sebenarnya kepada musuh, kepada orang keluar masuk yang kita tidak tahu siapa mereka. Kenali mereka terlebih dahulu sebelum diizin masuk dalam rumah. Beri salam dahulu sebelum masuk dalam rumah. Kita tidak akan mengizinkan seorang yang tidak kenal masuk ke dalam rumah kita dengan tiba-tiba menyatakan sesuatu. Tak ada. Kita boleh izin kepadanya setakat pintu pagar. Kita tidak akan buka pintu pagar, sebab sebelum kita tidak kenal apa tujuannya, apa sebabnya dia datang. Sudah. Jadi ini dia hikmatnya dalam membina sebuah tamadun. Seorang yang mempunyai ilmu pengetahuan, apa yang dilakukan olehnya mempunyai usia yang lebih panjang. Tetapi seorang yang tidak mempunyai ilmu pengetahuan, boleh jadi dia akan runtuh sebelum siap, boleh jadi dia akan musnah, sebab dia tidak berasaskan kepada ilmu, tak berasas. Tamadun seharusnya mempunyai usia yang lebih panjang. Apa yang kita bina seharusnya dia mempunyai masa yang lebih panjang, dan tidak mudah sebenarnya. Tidak harus dengan sewenang-wenangnya saja ditukar namanya dan diubah sistemnya. Kita ambil satu sistem pendidikan di dalam dunia ini, sistem pendidikan Azhar sejak berapa 1000 tahun yang lalu. 1000 tahun yang lalu sistemnya itulah dia seperti yang kita lihat sekarang. Sistem. Sebab itu Azhar mempunyai keteguhan, sekalipun kita kata dia tak ada sistem, tapi namanya sebenarnya tetap masyhur di seluruh dunia, dan di mana-mana pun semua orang kenal. Sama juga di Tunis, namanya Universiti Az-Zaitun umpamanya, usianya lebih awal daripada Azhar. Institusi yang panjang usia sebenarnya adalah mempunyai kekuatannya sendiri, kekuatan yang ada pada namanya. Institusi Islam, malah di barat sekalipun, jabatan-jabatan yang padanya mustasyrikin, orientalis yang bekerja, kita lihat hasil ilmiah mereka, dia hebat dan dihormati. Mengapa? Kerana namanya itu mempunyai kekuatannya sendiri.
Sebuah negara mempunyai kekuatan tamadunnya jika diasaskan oleh mereka yang mempunyai pandangan yang jauh. Hari ini dibina, 20 tahun akan datang barangkali dia akan berbuah dan mengeluarkan hasilnya. Jadi sebelum dia mengeluarkan hasil, hendaklah apa yang ditanam, yang dibina itu mempunyai kekuatan dan layak untuk mempunyai umur usia yang lebih panjang. Ilmu yang akan menentukannya. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah mengetahui apa yang masuk dalam bumi dan apa yang keluar daripadanya. Oleh itu kita lihat ciptaan Allah Subhanahu wa taala semuanya teguh dan kuat. Kita lihat sesuatu itu lemah, kecil, tapi dia tentera Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai kekuatannya sendiri. Anak-anak dia boleh meruntuhkan sebuah rumah, boleh meruntuhkan. Kita ingat dia anak-anak itu saja semut putih, bila-bila masa kita boleh hapuskan dia. Tapi kalau setelah menjadi pusu yang besar, sebenarnya rumah akan runtuh bila-bila masa saja. Bila-bila masa saja dia boleh runtuh. Itulah dia tentera Allah Subhanahu wa taala. Allah mengetahui apa yang ada dalam bumi dan yang keluar daripada bumi, yang masuk dan yang keluar. Wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. Dan apa yang turun daripada bumi, turun daripada langit. Yang turun daripada langit, malaikat turun naik yang menghisab, menghitung amalan manusia yang ada di bumi. Waktu pagi dan waktu petang, ketika bertukar, pagi bertukar daripada malam kepada siang, daripada siang kepada malam. Waktu itu juga malaikat hafazah bertukar ganti dengan yang lain. Tuhan mengetahui. Tuhan juga mengetahui berapa kadar hujan yang diterima oleh sebuah bumi, sebuah kawasan. Ada satu kawasan yang langsung tidak ditimpa hujan. Ada sebab-sebab di sebaliknya. Sama ada Allah Subhanahu wa taala ingin menguji manusia yang ada di situ, sama ada mereka sedar ataupun tidak sedar apa yang mereka lakukan, dosa dan pahala yang mereka lakukan. Allah mengetahui yang turun, hujan yang turun daripada langit. Tetapi manusia tidak mengetahui apakah yang hikmat di sebaliknya. Allah Subhanahu wa taala yang mentadbirkan hujan, dia mengetahui berapa kadar yang patut diberi, mengapa diberinya lebih banyak dan mengapa yang kurang. Semuanya dalam pengetahuan Allah. Wa ma ya'ruju fiha, dan dialah juga yang mengetahui apa yang naik kepadanya. Ya'ruju fiha. Dalam bahasa Arab boleh juga kita ungkap, tapi maknanya berbeza. Ya'ruju ilaiha, naik ke langit. Apa yang naik ke langit? Tapi Quran kata tidak naik ke langit, naik pada langit, naik ke dalam langit. Yakni langit adalah satu tempat yang bukan hanya naik, tapi tempat menginap. Dia merupakan rumah yang sesuai untuk makhluk itu. Makhluk langit duduk di langit, naik ke dalamnya. Macam dalam rumah raja'a fil baiti, ma fil baiti, barang yang ada di dalam sakana, dia diam, dia tinggal fil baiti, di dalam rumah. Sebab di dalam rumah mempunyai barang-barang yang sesuai untuk ditinggal di dalamnya. Barang-barang yang ada di dalamnya, kelengkapan rumah, makan minum, dapur, tempat tidur dan sebagainya, ada di dalam rumah. Di dalam langit juga sesuai untuk malaikat beribadat, sesuai untuk penghuni-penghuni langit yang kita tidak ketahui apakah yang ada di sana. Kita tidak tahu. Namun demikian, langit adalah tempat yang sesuai untuk mereka tinggal di sana. Sebab sesuai dengan penciptaannya, dengan kejadiannya dan dengan tanggungjawab, tugas yang mereka pegang. Tugas mereka untuk menjaga alam langit, untuk menjaga dari diserang oleh jin dan syaitan umpamanya, sesuai dengan malaikat fiha, di dalam langit. Wa huwa ar-rahimul ghafur, wa huwa ar-rahimul ghafur, dialah Allah jua yang amat mengasihani lagi amat mengampuni hingga ke hari kiamat. Hingga ke hari kiamat tu ada makna lah tu barangkalinya disebutnya. Kalau lagi amat mengampuni pun sudah cukup, tapi hingga ke hari kiamat maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak pernah tarik
dia punya kemurahan untuk mengampuni dosa manusia. Meskipun besar dosa manusia, besar, tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Tidak ada masalah bagi Allah sebesar mana sekalipun dosa manusia yang dikerjakan oleh manusia. Dan jika dia ini bertaubat, tidak ada sebarang halangan. Dosa yang besar mungkin besar, tetapi pengampunan Allah lebih besar lagi. Lebih besar lagi. Pengampunan Allah Subhanahu wa taala, kesediaannya untuk menerima taubat terbuka pagi, petang, siang dan malam. Allah sentiasa bersifat dengan Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani, kasihani selama-lamanya, mengampun selama-lamanya, yakni hinggalah sampai pintu taubat ditutup. Bila pintu taubat ada waktunya akan ditutup, manusia dikira bijak jika dia dapat menggunakan masa yang ada tepat pada waktunya. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun segala-galanya, dan Maha Pengasih buat selama-lamanya, tetapi ada batasnya, ada waktunya. Jika manusia terlewat daripada waktu yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak akan dapat nikmat itu. Seorang yang tertinggal kapal terbang, kerana dia ingatnya kapal terbang bila-bila pun boleh naik. Tak ada, bila dia tertinggal, maka tertinggal saja. Demikian juga dengan pengampunan Allah dan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala berlaku, boleh digunakan berfaedah kepada manusia jika dia mengambil peluang tepat pada waktunya. Waktunya ialah waktu hidup. Apabila seorang itu sampai nyawanya kepada halqum nazak, pada ketika itu tiada gunanya lagi taubat, tiada gunanya lagi istighfar. Dia akan terima apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala baginya. Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang, tapi dia tidak melampaui daripada batas-batas yang ditetapkan olehnya. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'ah, dan orang-orang yang kafir berkata hari kiamat itu tidak akan datang kepada kami. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, katakanlah wahai Muhammad, bahkan tetap datang demi Tuhanku yang mengetahui segala perkara yang gaib, hari kiamat itu akan datang kepada kamu. As-sa'ah satu maknanya kiamatlah. Kiamat itu yang besar sekali, dan kiamat mempunyai tanda-tandanya. Ada tanda-tanda kedatangan kiamat, tanda-tanda besar dan tanda-tanda kecil. Tanda-tanda besar, Nabi Isa akan turun, Mahdi turun, laginya apa lagi, banyak lagi tanda-tanda besarnya, keluarnya Dajjal, keluarnya Dabbatul Ardi. Ini tanda-tanda besar. Tanda-tanda kecil berlaku setiap hari. Tanda-tanda kecil bahawa kiamat itu akan berlaku, dan tanda-tanda itu ada pada kita sendiri. Ada pada kita. Kita dulu umur 60, sekarang ni dah jadi 61, 62 dan 63 dah. Itu kiamat namanya. Setiap tahun kita berubah, rupa kita pun tidak lagi seperti tahun lepas. Tak ada, kita masuk tahun ni, bulan puasa tahun ni, kita lebih tua setahun daripada tahun lepas. Tak percaya, tengok gambar dulu. Tahun lepas, tengok gambar, banding dengan gambar tahun ni. Siapa kita? Kita pada tahun lepas comel lah orang kata. Boleh janggut ubadah dulunya, tapi ada juga hitam. Tapi tahun ni dia serapu habis, atas bawah hitam, putih habis cat. Itu dia, cat hitam dah habis. Tinggal cuma tak ada cat di bani. Tak ada cat lah putih tu. Bukan cat putih, bukan cat putih, tak ada, bukan warna putih, warna hitam tu warna. Ini namanya kiamat. Orang kafir kata kiamat tak akan berlaku sama sekali. Ada, kiamat akan berlaku. Jika mereka tidak memahami kiamat besar, maka fahamilah kiamat kecil, iaitu mati. Setiap hari orang mati. Satu hari giliran akan menemui kita. Itu satu hakikat yang diketahui oleh semua orang. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum 'alimul ghaibi, akan datang pada kamu demi Tuhan yang mengetahui segala perkara yang gaib, hari kiamat sesungguhnya akan datang kepada kamu. Mengapa manusia dididik dengan kedatangan hari kiamat? Kita dididik dengan kedatangan hari kiamat, maknanya kita tidak selama-lamanya di sini. Kita akan berhadapan pula dengan hari akhirat, hari pembalasan.
Hari pembalasan. Dunia ini semata-mata diberi kepada kita sebagai ujian sahaja. Ujian namanya ibtila. Dalam bahasa Arab disebut ibtila ni daripada bala. Bala sebenarnya kita terima nikmat. Bala, satu bala. Kita suka nikmat, tapi nikmat bukan semestinya memberi kebaikan kepada kita. Tidak. Nikmat yang kita terima bagaikan seorang pelajar menduduki peperiksaan. Dia akan ada jawapan bagi peperiksaan itu. Tunggu masa keputusan akan datang. Nikmat yang kita terima itu satu ujian, kita akan terima pulanya balasan daripada nikmat yang kita terima itu. Sama ada kita gagal dalam menguruskan nikmat yang diberi Allah kepada kita, ataupun kita lulus dan berjaya. Kita berjaya ataupun kita lulus, itu namanya nikmat. Tidak sentiasanya nikmat itu memihak kepada kita, tetapi nikmat tidak memihak kepada kita kadang-kadang. Kerana yang penting bukan nikmat nak dilihat oleh Allah, tetapi sejauh mana kita dapat pergunakan nikmat itu untuk kepentingan kita pada hari akhirat. La ya'zubu anhu misqalu dzarratin fis samawati wala fil ardi. Sesungguhnya tiada tersembunyi dari pengetahuannya barang seberat debu yang ada di langit atau yang ada di bumi. Jikapun barang yang ada di langit dan di bumi itu sebesar debu yang kita tak nampak pun, kadang-kadangnya debu itu tak nampak. Lenyapkah dari pengetahuan Allah? Tidak lenyap. Hati kita apabila membaca dan memerhatikan sebutan Al-Quran, la ya'zubu anhu misqalu dzarratin fis samawati wala fil ardi, kita kecup perut sebenarnya apabila ilmu begitu halus dan mendalamnya ilmu Allah Subhanahu wa taala, hatta sebiji debu pun tidak tersembunyi daripada ilmu Allah. Bagaimana kalau apa yang hilang daripada kita, yang dilakukan itu perkara yang besar, yang kita cakap, kata-kata itu kalau boleh dilihat sebenarnya besar kesannya kepada orang lain. Sudah tentu balasannya yang besar. Ukurannya yang kecil itu pun ada balasannya pada hari akhirat. Bagaimana kalau itu lebih besar daripada debu dan lebih besar sebesar bukit? Berat sebenarnya. La ya'zubu anhu misqalu dzarratin fis samawati wala fil ardi. Tidak tersembunyi daripada Allah barang seberat debu yang ada di langit. Sebenarnya Quran kata yang ada di dalam langit, fis samawati, bukan yang ada di langit, atau di bumi, yakni atau di dalam langit, di dalam langit dan di dalam bumi, wala asghara min zalika wala akbara, dan tidak ada yang lebih kecil dari itu, dari debu, atau yang lebih besar daripada debu, illa fi kitabin mubin, melainkan semuanya tertulis di dalam kitab yang terang nyata. Mengapa ditulis? Tak tulis pun tak apa, dah ilmu Allah Subhanahu wa taala maha mendalam. Ilmu Allah bukan al-alim tetapi al-khabir, mendalam ilmunya. Ditulis sebenarnya untuk kepentingan manusia. Manusia kalau barang-barang dia nak pergi kedai, dia tak tulis dulu, terlebih dahulu dia banyak lupa, dia tak beli. Barang dia nak beli itu banyak, tapi kena tulis tu satu demi satu baru dia boleh beli. Kalau tidak, tak tahu apa yang nak beli, balik kosong. Itu tabiat manusia. Jadi Allah Subhanahu wa taala tulis untuk kepentingan manusia. Bagaimana akan ditunjuknya pada hari akhirat? Barangkali dunia sekarang ini tidak payah, mudah saja. Dunia kita tengok mesin sekarang ni, dia boleh kira berapa barang yang kita beli. 100 dia perak, kemudian tekan, dia keluar dia punya keputusan. Barangnya, harganya, dia campurnya pada waktu itu juga. Jadi kalau begitu di dunia ni pun kita telah menyaksikan peralatan yang begitu canggih. Apakah kita boleh ragu kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala, mesin yang akan diguna pada hari akhirat? Tidak ragu sama sekali. Jadi kalau begitunya, ingatlah hari kiamat akan datang. Tidak lama lagi barang itu akan datang kepada kita. Kita berhadapan dengan perkiraan Allah Subhanahu wa taala yang ilmunya tidak hilang dari pengetahuannya, biarpun seberat debu ataupun lebih kecil ataupun lebih besar daripadanya. Illa fi kitabin mubin, melainkan tertulis dalam kitab yang terang nyata. Kitab yang terang nyata, kadang-kadang tulisan ini kita nak baca tak nampak. Ada juga tulis dah, tapi nak baca tak nampak, mata dah naik selaput.
Kenapa tak baca? Boleh baca, tapi terang kitabin dalam tulisan yang terang, bukan terang, nyata pula yang satu lagi. Itulah dia hal-hal yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi akidah kita terhadapnya. Kita hendaklah sesuaikan diri dengan milik Allah, barang yang dimiliki oleh Allah, dan dengan ilmu pengetahuan yang diberi kepada oleh ilmu pengetahuannya. Kita diamanah untuk menjalankan tanggungjawab yang telah disebut dalam ayat sebelum ini. Amanah yang pernah ditawarkan kepada langit, bumi, kepada bukit bukau, semuanya itu enggan menerima, tapi manusia sanggup menerima tanggungjawab itu. Terimalah tanggungjawab ini. Ingatlah kiamat akan datang, hari akan ditanya, hari kiamat akan ditanya pada setiap amalan. Barang-barang yang kita lakukan, amalan yang kita lakukan, semuanya ditulis dan kita akan baca semuanya itu. Itulah dia. Kemudian yajziyal ladzina amanu wa 'amilus